Because it's more about how you think, how you process information, how you do work, how you interact with people. It is like a filter, like a question filter. Amira, okay. Then, you guys need to play something now. Ganjil, 26, 26 dah ada. Alright, jawapan dia, tak penting. Yang penting ialah proses untuk dapatkan jawapan. Siapa antara anda yang actually lukis benda ni lepas tu dia kira? Lukisan tu dia lukis, dia cuba calculate, ada tak? Pasti ada seorang, seorang dua je. Jalan ni, tengok je kan? Tengok je kan? Tengok 20 26 30. Alright, this brings us to the first unit program. Congratulations. Okay, congratulations. Okay, lagi. Boleh masuk sini. So that is actually the real cause. The third question tu lah yang sebenarnya yang dinamakan. Okay. As the name implies, game kita namanya nama ni sentence ini. So anda semua dikendaki menulis satu essay perkenaan Economic Transformation Program. Nah, just kidding, You should see your faces.